Dianggarkan lebih 10 kenderaan dari arah lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA menghala ke Kuala Lumpur mengalami tayar pancit dipercayai akibat terlanggar bongkah batu di atas jalan raya. Ketua Polis Daerah KLIA Assistant Commissioner Azman Syariat mengesahkan kejadian yang turut tular dalam media sosial. Beliau berkata insiden berkenaan membabitkan bongkah batu yang terjatuh di atas jalan raya. Bagi membantu siasatan, pihaknya meminta pemandu yang mempunyai rakaman kamera papan pemuka untuk tampil. Berdasarkan gambar dikongsikan ibu pejabat polis daerah IPD KLIA, sebuah kereta peronda polis dilihat berada di lokasi bagi mengelak perkara tidak diingini daripada menimpa pengguna jalan raya. Bongkah batu itu juga dilihat mengandungi besi yang berisiko membahayakan pengguna sekiranya terlanggar objek terbabit.